Fish? Fish? Betul. Memory matching game. Apa tu memory matching game? Ha. Nope. Hai. Nama saya Azzi. Okay, yang baru sampai di Azzi channel. Saya punya channel ni actually mau kepada art, buat craft dan juga personal vlog. Jangan ketinggalan tau video-video yang baru tau. Tekanlah butang subscribe. Hari ni untuk tidak membuang masa lagi, kita nak buat satu game. Okay, yang dipanggil sebagai memory matching game. Okay, memory game card ni sesuai lah kalau korang yang nak macam tak tahu aktiviti apa yang nak selit dalam aktiviti family day, ataupun korang nak buat birthday kan, and then tak tahu aktiviti apa nak buat kan, korang boleh lah selitkan aktiviti memory game card ni. And then senang je nak buat. Kita just guna kotak dan beberapa barang yang lain. Okay, let's check it out. Tada, inilah bahan-bahannya. Drawing block, marker pen, pensel, pemadam, gunting, glue gun. Yang ni korang pernah tengok kan? Ni namanya wet tissue lid. Untuk yang siapa yang ada anak kecil tu, dia orang tahulah yang penutup untuk wet tissue tu. Okey. Yang ni velcro. Lepas tu kita perlukan crayon dan juga kotak. Tu je bahan-bahannya. Okey, jom kita mulakan. Okey, mula-mula sekali korang ambil kotak. Lepas tu korang susun wet tissue lid tu macam ni. Korang adjust lah ya. Kalau kotak tu terlebih, korang potonglah sekeliling dia. Okey. Langkah kedua pula, korang ambil drawing block. Lepas tu korang ambil wet tissue lid tadi. Susunkan macam ni. Sebab apa? Kita nak start melukis. Langkah ketiga, korang ambil pensel dan lukiskan sekeliling wet tissue lid tadi. Kita nak tekap tau. Sebab apa? Nanti kita nak lukis gambar kat dalam dia. So, korang buat semua sekali tau. Untuk semua wet tissue lid yang korang ada tu, yang korang nak buat matching game. Macam ini. Seterusnya, untuk langkah keempat ni, korang kena cari dulu tau gambar apa yang korang rasa korang boleh lukis. Macam ni saya lukis gambar ikan. Okey, lepas tu untuk satu gambar korang kena lukis 2 kali. Maksudnya ada 2 lah image yang sama.
kala tadi. Okay, so step seterusnya ialah kita perlu gunting. Gunting je ikut line yang hitam ni kan. Lepas tu kita gunting semua dulu, okay? Okay, lepas tu langkah seterusnya, ni kan kita dah lukis, kita dah gunting. Lepas tu kita gunakan glue gun. Lepas tu kita lekatkan di belakangnya ya. Kat sini semua kita lekat pakai glue gun. Dan kita tampal macam ini. Okay, supaya bila kita dah tampal tu kita boleh buka macam ni. Kita nampak lah. Oh, starfish. Macam tu. Tada! Okay, ni semua I dah siap letak glue gun ya. Next step is, ni tadi I dah lekatkan kan. Okay, last step dia simple je. Kita gunakan velcro ni. Okay, velcro ni siapa yang tak tahu tu, dia macam ni tau. Okay, dia akan bagi korang dua jenis. Okay, satu yang berbulu macam ni, satu lagi yang apa ni, dia kasar sikit. So kita boleh lekatkan kat sini. Okay. Dan belakang ni ada gam tak, dah siap-siap tak, dia bagi gam. So kita senang. Siapa kita perlu buat ialah kita ambil velcro ni, yang bulu punya ni, cabut. Lepas tu kita ambil satu, apa ni namanya, satu gambar ni. Okay, so kita lekatkan kat belakang macam ni. Okay, buat untuk semua gambar-gambar kita ni. So, tak tengah-tengah Okay, macam tu je. Okay, lepas tu yang di kotak ni tadi, kita letak yang lagi satu, yang permukaan kasar ni pula. Okay, so nanti bila kita lekat kat situ, yang ni kita boleh lekat kat sini. Okay. Okay. Dan kalau korang nak senang kan, okay, yang ni yang permukaan kasar punya. Okay, korang ambil satu ni kan, korang dah lekat yang lembut punya. So korang just buat macam ni tau. Okay, yang kasar ni kat belakang ni ada gam. Yang kasar ni korang just letak macam ni. Dan terus je lekat kat sini. Macam tu. Okay. Tada, lekat kat sini. Tada, dah siap. Kalau nak main permainan ni untuk round yang kedua, korang boleh tukar-tukar tempat. Jadi korang just buka je macam ni, kan? Lepas tu korang tukarlah tempat. Yang ni korang boleh letak di sini ke, ni ke. Macam itulah dia. Okay. Jangan lupa subscribe tau. Kalau korang suka video Aziz ni, tekan butang like, subscribe. Lepas tu komen di bawah. And then kalau korang ada cadangan-cadangan yang baru juga, korang boleh juga bagi cadangan kat bawah tau. Nanti manalah tahu kan Aziz boleh buat. Okay, sampai nanti kita berjumpa lagi. Stay safe. Bye bye.